Sudah tiba masanya untuk kita mengutamakan kesihatan mental di tempat kerja itu merupakan tema Hari Kesihatan Mental Sedunia mm -hmm. untuk tahun ini dan saya kira ini adalah satu uh, tema yang sangat kena kalau mengikut data. Uh, dan lebih daripada 40,000 kakitangan uh -huh. kaki tangan awam berisiko mengalami isu psikologi dan ini menurut sistem uh, profiling digital kesihatan yang telah pun di dijalankan sepanjang Mac hinggalah September 2024 dan kalau kita tengok data KKM pula satu daripada tiga pekerja di Malaysia mengalami uh -huh. masalah stres itu secara kalau kita tengok Malaysia lah, mm -hmm. kalau secara globalnya Hana, WHO menganggarkan 15% daripada workforce mengalami masalah seperti hmm. uh, stres, kemurungan dan juga anxiety. Dan ini yang kita nak bincangkan hari ini, Hana. Ya, dan ketika ini saya perkenalkan dahulu kepada anda tetamu yang kita ada di studio ketika ini untuk kita bicarakan berkenaan dengan kesihatan mental di tempat kerja. Saya perkenalkan kepada anda uh, Nur Aida Syahirah Mu Nur Azhar yang merupakan uh, pengurus kesihatan mental dan bantuan uh, psikosoial Bulan Sabit Merah Malaysia. Apa khabar? thank you so much terima kasih kerana menjemput bulan sabit merah uh, saya Aida mm -hmm. thank you Hannah thank you Halina saya sihat alhamdulillah lah ha -ha. okey baik dan bercakap tentang stres di tempat kerja ini bercakap dengan uh, tema mm. dan keadaan situasi semasa dan uh, sebagainya apa yang boleh Aida kongsikan right uh, tema tahun ini memang memang lah macam Halina cakap because uh, sebab kita boleh nampaklah Malaysia sebenarnya sendiri um, dia Tahu tak work life balance kita mm -hmm. antara yang terteruk lah uh, yeah. as compared to dengan negara Asia yang lain. So Malaysia sebenarnya berada di tangga 47 out 60 countries. Okey, mm -hmm. so, apa yang menyumbang kepada stres di tempat kerja ni? Rakan kerja, stres ke <laughs> jadual kerja ke aa, apa sebenarnya? Okey, sebenarnya banyak je faktor yang menyebabkan stres di tempat kerja. Okay. Sebagai contoh, aa, macam kita tahu work ataupun kerja yang terlalu banyak sangat, ataupun mm -hmm. contoh sebagai ada satu kaki tangan tapi buat banyak kerja yang lain. Okey, ada juga yang um, yang menyumbang kepada faktor uh, stres ni adalah sebab uh, toksik di mm -hmm. tempat kerja itulah. Mm -hmm. Mungkin kita tahu ada yang uh, orang yang toksik yang kita sebarkan gosip yang tidak sepatutnya betul. kan. Ha ah -ha. and mm -hmm. then ada juga yang seperti um, campur tangan daripada al-lembaga uh, mm -hmm. itu pun boleh menambahkan stres kepada pekerja-pekerja okay. di luar sana. Tapi sebenarnya kan puan, mm -hmm. adakah uh, tekanan di tempat kerja ini sebenarnya bertambah selepas uh, Covid-19? Mm -hmm. Yes betul uh, sebab satu um, bila kita berada di uh, fasa PKP kan kita terpaksa berkurung. Jadi bila mereka terpaksa balik ke kerja untuk adapt kepada uh, situasi yang baru, mm -hmm. agak sukarlah itu yang menambahkan stres kepada mereka mm -hmm. di sebenarnya. Okey, apa yang boleh kita lakukan? Apa yang kita boleh lakukan? Betul. Jadi pelbagai cara sebenarnya boleh dilakukan. Uh, macam contoh sebagai saya kan mm -hmm. saya bekerja di uh, humanitarian Organisation atau organisasi kemanusiaan Salah satu adalah self-care. Saya tak tahulah uh, kalau Han, Hana atau Helena pernah dengar ke tidak. Mm -hmm. Self-care itu sebenarnya uh, adalah penjagaan diri kita. Yeah. Jadi kalau kita tak dapat jaga diri kita, macam mana kita nak jaga orang lain kan? Mm -hmm. uh, so ada banyak jenis-jenis self-care uh, ataupun penjagaan diri seperti... Um, Daripada secara fizikal, daripada segi mental, uh, sebagai contoh, dari segi fizikal kan kita boleh pergi exercise, hmm. ataupun kita pergi berjalan pun itu adalah salah satu, -satu uh, cara untuk kita menjaga diri kita okay. sebenarnya. Jadi kalau untuk BSSM sendiri, hmm. bagaimana uh, berperanan secara langsung kepada mereka yang mungkin uh, mengalami tekanan di tempat kerja ini? Okey, kalau daripada aspek uh, bulan Sabit sendiri, kami hmm. sebenarnya menjalankan sesi kepada uh, kami punya staff lah, ah. And selain daripada itu uh, kami juga ada menyediakan ruang psikologi lelci untuk mereka. Di situ kami sebenarnya letakkan macam um, punching bag. Jadi kalau mereka rasa oh, wow. macam overwhelmed ke apa, rasa macam nak marah, kita <laughs> adalah satu cara, satu salah satu cara untuk mereka uh, luahkan perasaan <laughs> mereka. Dan saya kira sudah tiba masanya semua rakyat <laughs> Malaysia ni bukanlah sediakan punching bag. Kita eh, pergi satu, satu ruang tembus, yang selamat lah. satu ruang selamat hmm. untuk kita mungkin berehat ya, betul. mungkin nak uh, tenangkan diri tengok TV sekejap ke apa ke you yeah. know these are small little things yang kerajaan boleh uh, lakukan betul. ataupun yes. uh, apa majikan boleh lakukan. Mm. Dan uh, saya kira uh, Kementerian Sumber Manusia Kesuma telah memperuntukkan 12 juta mm. untuk melatih 10,000 pemberi pertolongan cemas kesihatan mental mm. di tempat kerja secara percuma dan melaksanakan kemudahan uh, permohonan aturan kerja anjal mengikut uh, section 60P dan 60Q Akta Kerja 1955. Yeah. Dan saya kira ini satu so, uh, Yes. Itu common point. Uh, okay, saya rasa me. memang betul. Um, um, ni PFA ataupun Psychological First Aid pertolongan cemas psikologi itu memang sangat penting sebab kita kekurangan uh, counsellors, kita kekurangan psikologis, even psychiatrists pun kita kekurangan. Mm -hmm. Jadi dengan adanya skill PFA ini um, boleh dapat membantulah rakan sekerja sebenarnya. Okay. So sebab mm -hmm. kita sendiri pun ada provide uh, latihan Psychological First Aid ni, di mana kita uh, train, uh, kita melatih orang untuk menjadi pendengar yang setia ataupun menjadi pendengar uh, yang Baik. Okey, ha -ha. so maknanya uh, pertolongan cemas mental uh, uh, yes. ini apa apa yang selalunya akan mereka lakukan selain uh, daripada menjadi pendengar yang baik. Okey, um, dalam uh, PFE ini kita ada tiga uh, prinsip lah ataupun prinsip asas adalah look, listen and link. Mm -hmm. Hmm. Jadi daripada tiga prinsip asas ni kita dapat membantu uh, rakan sekerja kita ataupun even kita punya keluarga sendiri. Sebagai contoh macam uh, sebab look, listen, link ni kita uh, bukanlah yang yang profesional boleh buat tetapi um, kita sendiri macam H Hana Helena sendiri pun boleh belajar hmm. untuk membantu satu sama lain. Okey, so saya tengok dia <laughs> itu, <tak> hari <laughs> ni betul. kita tengok saya macam betul dia. Ha ah, -ha, saya kata perlu dia dengan hospital. Ya yes, betul. Oh, yes. betul. Yes, Faham yes, okay. yes, Tapi saham. itulah kan uh, saya rasa kalau sebelum kita mengalami tekanan di tempat kerja tu, maksudnya uh, sebelum itu mungkin kita menerima tekanan daripada pihak atasan, bos dan Betul. sebagainya. Saya rasa kita ada satu budaya susah untuk mengatakan tidak. Hmm. Hmm. Tak ada perkara contohnya di luar uh, skop kerja kita dan sebagainya yeah. Bagaimana uh, Puan Aida melihat perkara itu di Malaysia lah khususnya okay. Saya rasa macam kita Malaysian kita ni memang orang yang baik Memang suka untuk yeah. mengatakan tidak Tetapi benda itu akan menjadi satu um, negatif impact kepada diri kita lah Jadi hmm. kita kena tahu apa kita punya limitasi hmm. Apa boundaries kita hmm. Hmm. Tapi itulah sebesar salah kan <laughs> <laughs> Bila okay. tak cakap, Tapi saya kira selain saya, saya kira lah kita kena menyuarakan mm. ketidakselesaan apa yes. sahaja yang kita alami. So, saya kira itu satu salah satu cara untuk self care juga kan? Apa Naida? Betul. Uh, Puan Aida? Yes. Betul. Sure. Ya. Yeah. Okey. Dan uh, saya kira juga kita perlu memberi masa kepada diri sendiri. Kalau kita ada rehat, mm -hmm. pastikan rehat tu kita rehat. Betul-betul. Ya. Yes. Bukan okay. buat kerja yang lain. Kalau lah. tak nak makan pun tak apa, tapi kita take a break tentangkan diri yes. hmm. itu memang hmm. salah satu caralah contoh macam di tempat kerja kan bila kita rasa terlampau banyak sangat kerja hmm. and you need to take a break take hmm. a break hmm. sebab kerja kita memang boleh tunggu tapi kesihatan kita lagi penting hmm. yeah. Ini perubahan yang uh, boleh anda lakukan. Kalau kita boleh tengok uh, di kaca mm -hmm. televisyen, ini tips-tips yang boleh juga kita lakukan untuk meningkatkan uh, kesihatan mm -hmm. uh, dan mengurangkan stres kita di tempat kerja. Baik, uh, mungkin uh, ada satu tips yang boleh Puan Aida kongsikan kepada sesiapa saja yang mungkin mengalami burnout kind of ataupun... Just not take a break. Okay. So, mungkin saya boleh ajar satu teknik ni lah. Kita panggil grounding teknik ataupun teknik pengikatan. Mm -hmm. uh, di mana, sometimes bila kita terasa, terlampau banyak sangat benda uh, atas pinggan kita, mm -hmm. kita boleh uh, take a moment. Uh, saya akan uh, tunjuk lah. Boleh ya? Boleh, boleh. boleh. So, okay. Ini kita panggil grounding teknik uh, dan kita akan menggunakan lima deria kita lah. Uh, deria kita yang mata, telinga, uh, mulut uh, dengan sentuhan lah. Okay. Jadi, uh, mungkin kalau nak lakukan di rumah, uh, okay. boleh duduk dengan tenang. Uh, uh -huh. Kalau boleh kita kaki ke bawah lah. Saya ni penit, so jadi tak sampai <laughs> kan ni. Cuma ah, okay. Jadi kita tarik nafas dulu. Okey, tarik nafas melalui hidung, Hidup, lepaskan kata. daripada mulut. Oh, okay. Itu. Jadi untuk teknik ni uh, kita kena tengok apa lima benda yang sekeliling kita. Okey. Okay, kita tengok dulu lima uh, benda sekeliling kita. Ada Helena sebelah saya. <laughs> saya bukan benda. Eh. Ya. <laughs> Banyaklah lima orang ke. Yeah. Ya? Okey. Okay. And then lepas tu kita tengok um, empat benda mm -hmm. yang kita boleh sentuh. Oh, okey. Nah, mungkin saya boleh sentuh sofa ni, saya boleh sentuh baju saya, baju saya, saya. Saya. saya, Helena. okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Apa benda yang tiga yang kita boleh dengar? Okey, saya dengar kat sini. Okey. Okey dan apa dua benda yang kita boleh bau okey okay. dan apa faham. satu benda yang kita boleh rasa mungkin minum kopi pagi hmm. tadi terasa lagi kan ha. okey ha, jadi bila macam tu kita akan bring back diri kita ke masa yang sekarang Okey, okay. okay. yang yeah. menenangkan faham. diri. Betul. Bila Di uh, orang tak kata busy busy, busy, busy tu, macam nak marah dan kita take a break, kita boleh buat teknik ni, teknik hmm. uh, grounding. Oh. Okay. Senang budak. senang, tak senang. Taklah tak tak <laughs> susah sangat. Betul. Dia pun boleh buat depan komputer pejabat pun kita yes, boleh buat. Betul. Cuma janganlah orang ganggu kita. Kena faham <laughs> lah kita tengah bermeditasi ni. Betul tak? Ha. Okey okey okay. faham betul. faham baik-baik. Itu antara apa yang boleh kita lakukan. Dan yes. saya kira teknik pernafasan itu juga satu teknik yang boleh di ni sebagai uh, satu tips umum apa tarik nafas dan lepas yang dia ada tiga empat lima okey mungkin kongsikan itu boleh. sikit saja okey salah satu teknik yang saya selalu um, lakukan dengan staff saya adalah box breathing teknik okey so uh, dia adalah macam satu uh, kira dalam satu kotak tu akan ada satu bola okey so, kita akan tarik nafas kita akan tarik nafas melalui mulut eh melalui hidung sorry mm -hmm. dan kita akan tarik nafas selama empat saat Tahan empat saat. Dan lepaskan empat saat. Okey. Okey, so maknanya apa tarik... perasaan selepas melakukan okay. tadi? Tak, tak ada tekanan dah. <laughs> tadi tak boleh nak praktis. Lepas ni saya praktis. <laughs> tapi yang kita tahu empat 4... Uh, tarik, empat, nafas. tarik nafas Tahan empat Hembus empat melalui uh, mulut Okey, Baik, itu satu tips yang uh, bagus Daripada uh, Puan Nur Aida uh, Shahira Nur uh, Azhar Pengurus kesihatan mental dan bantuan psikosoial Daripada Bulan Sabit Merah hmm. Malaysia Terima kasih Puan terima atas kasih, perkongsian Ana. itu tadi Dan kasih, diharapkan Ana. perkongsian itu tadi Dapat sedikit sebanyak membantu kita Menguruskan stres dan menenangkan jiwa kita. Ya, ingat kaedah meditasi nanti anda boleh lakukan di mana-mana sahaja. Okey, kita ada satu lagi perbincangan selepas ini. Kekal setia bersama kami, kita kembali selepas ini.